Selamat datang dan menonton info dan sinopsis telefilm Manja Jumpa Siput. Telefilm Manja Jumpa Siput disiarkan pada Sabtu 11 Jun 2022 jam 9 malam di TV1. Telefilm Manja Jumpa Siput merupakan skrip Zabidi Mohamed dan diarahkan oleh Datuk Juri Rosli di bawah terbitan New Line Film Sdn Bhd. Telefilm Manja Jumpa Siput dilakonkan oleh pelakon cilik Amina Najiha, Hafiz Rosli, Farah Ahmad, Izzati Abdullah, Mira Sheikh, Hafsi Sofi serta ramai lagi pelakon yang membintangi telefilm ini. Sinopsis telefilm Manja Jumpa Siput. Telefilm ini mengisahkan perjuangan Cikgu Irda, Cikgu Kamila dan Dr. Kamal yang telah masuk ke perkampungan orang asli. Pelbagai kisah dihadapi, termasuk cuba untuk memujuk seorang murid yang telah lama punting sekolah. Ya, telefilm ini pasti memaparkan kisah perkampungan orang asli yang selama ini tidak kita ketahui. Jangan lupa menonton telefilm Manja Jumpa Siput.